dia bukan, dia bukan tarik aku macam dekat sini. Dia tarik aku dekat dalam dalam bangunan ni lah. Tapi kat dalam dia seram, daripada sini tak ada apa-apa. Ui, aku seorang ni. Aku takut dia apa-apa benda ni. Oi. Oi. Lag. Hey guys. Lag. Ya Allah, lag pula. Astagfirullahalazim, lag. Ah, biar celaka lag pula dia. Aduh, lag pula geng. Kelak aku geng, aku macam itu bukan benda lah geng. Itu bukan benda, itu bukan benda. Itu lain, itu bukan benda tu. Lain, lain, lain. Bukan benda tu guys. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ah, itu bukan benda, lain punya jadi tu. Allah. Lag, lag lagi ke? Lag lagi tak? Guys, lag lagi? Lag lagi tak? Lag lagi tak? Geng, lag lagi tak? Abang boleh tak 36 darjah? Lag. So, dia nangis. Dah okey? Oh, tak tak. Dah okey dah. Dah okey, dah okey, dah okey. Haa, okey lah. Cantik, cantik. Allah Akbar, Allah Akbar. Subhanallah. Subhanallah, Subhanallah. Ujung aku agak serius malam ni. Tak tahu kenapa. Tengok. Atas jendela tu. Tengok atas jendela ni. Nampak? Seperti orang eh. Berdiri kat atas. Aku guna iPhone lah ni. Eh, kenapa iPhone aku macam ni? Eh, kabur. Kenapa kabur ni? Tiba-tiba kabur ni. Ya Allah, telefon ni. Oi! Oi, telefon! Oh, ni bukan-bukan lain-lain. Lain. Lain-lain, geng. Lain-lain-lain. Lain-lain-lain. Macam lain, geng. Eh, kenapa macam lain ni telefon aku malam ni? Lain, geng. Telefon aku malam ni. Guna SD pula. SD dah ni. Dah SD dah. Dah SD dah, geng. Ah, dah SD dah. Ah, dah SD. Dah SD ni. Dah SD dah. Jadi tak clear. Bit tak bagus. SD? Hah? Apa dia? Allah Akbar. Eh, kenapa ni? Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Subhanallah. Okay. Kita dah sampai. Kita dah sampai dekat kawasan sini. Allah.
Okey, inilah yang dikatakan Abang Hasbul hari tu, dia nampak nenek, super nenek kepayak. Ya Allah. Kenapa tak terang ni? Ya Allah, tak terang pula. Hei! Ada orang ikut aku ke? Jangan main-main dengan aku, oi. Ini beruk ke apa ni? Geng, macam ada gangguan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Uish. Ya Allah, apa benda pula ni? Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Okay, kita pakai lampu ni je. Kabur lah, Blake. Kabur eh. Kabur eh. Kabur eh, guys. Kabur eh. Gambar speed internet. Kau pakai iPhone apa, Blake? Aku pakai iPhone SR. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, guys. Okay. Okay, kalau korang nak tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Sallallahu. Okay, saya akan buat uji nyali dekat kawasan ini. Kita buat minyak dekat sini, kawasan sini. Allahu Akbar, subhanallah. Ini tak ada apa-apa eh. Tak ada apa-apa eh. Suara, macam suara kan? Betul. Okay. Yang patung, patung yang saya nak bagi korang tengok tu. Ini. Dino! Biasanya guys, biasanya dia pakai, cakap dia pakai patung seperti patung macam Inabel, patung yang seperti yang saya jumpa dekat kayu ara tu, dan juga patung-patung yang seperti orang kan, betul. Malam ini saya akan pakai Luna. Kita tengok ada function tak. Belum pernah lagi orang pakai ni patung ni. Jadi aku guna pakai ni. Setuju tak setuju guys? Setuju tak setuju? Patung ni. Setuju tak? Setuju tak geng? Apa yang patung ni? Setuju? Setuju dengan satu semua guys? Okay, korang cek dulu eh. Cek dulu tengok. Tak ada apa-apa eh. Tak ada apa-apa. Jadi saya akan letak dekat sini. Jadi dekat saya akan pergi ke depan dahulu. Tengok. Saya akan letak depan sini dulu. Saya akan letak depan ni. Jangan sampai patung aku kena ratu ke. Saya akan dekat sini guys. Jadi saya akan letak patung tu kat situ. Saya akan pergi ke depan. Okay. Allah Akbar. Okay. Apa yang ada kat dalam? Apa yang kat depan? Dia kata, deal lagi eh? Deal eh? Deal tak deal? Malam ni deal tak? Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Toyol. Malam ni lokasi mana baru-baru masuk ni. Ha. Okay, guys. Sepatutnya guys, korang di mana korang korang korang, korang nak? Aku nak uji nyali dekat kawasan sini ke yang patung tu ataupun dekat yang ada nenek kebayan, nampak nenek kebayan tu. Hey guys. Yang ada nenek kebayan ke ataupun dekat sini? Dekat sini tak seru, tak seram. Aku seorang-seorang pun tak seram. Tak, tempat tadi tu seram. Nenek kebayan. Tempat nenek kebayan. Okey, tempat nenek kebayan. Jom kita settlekan. Jom geng. Jom. Oh, bila ni. Jom, kita settlekan. Okay guys. Oi. Oh, Bi tak tahu, tak tahu. Tak tahu geng, tak tahu, tak tahu. Okay. Tak apa-apa juga. Tak bisa masuk balik. Saya masuk balik guys, saya masuk balik. Ada orang ke? Ha? Huh? Tak ada orang pula. Itu. Weh, betul ni. Pintu ni. Aku belum seru lagi ni. Aku belum seru lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku belum seru lagi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Berla'ilah. Aku belum seru lagi kan, tengok. Wahai alam di sana, empat dari tujuh penjuru alam, aku ketahuan segala firasatmu, asal usulmu dari keturunanmu. Kalau kau benar ada dekat kawasan ini, bangkitlah, wujudlah di kau. Terkejut aku. Terkejut aku. Terkejut aku guys. Pasti yang terkejut aku. Ya Allah, apa benda tu? Terkejut aku. Apa benda ni? Apa benda ni? Allah Akbar. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Allahu Akbar. Jangan kau bermain-main dengan aku. Aku datang kemari hanya untuk merungkai. Jangan dengan ganas pula. Jangan kau mainkan ganas dulu, Pok. Mata yang nak kita, Pok. Kalau pok bebe. Gila. Eh, aku nak pisah lagi. Tengok. Hai. Hai.
Macam bergegar lah ni bangunan ni. Macam bergema. Ya Allah, ya Allah. Macam bergema lah, geng. Guys, macam bergema. Macam bergema lah, geng. Macam bergema. Macam bergema lah. Haa, bergema. Tak tahan, geng, tak tahan. Minta maaf, geng, minta maaf, geng, tak tahan. Iklan, sekejap, iklan. Bergema suara air kencing, kau siap. Kepala cik kau. Okay. Saya akan buat dekat sana. Okay, dah 11.50. Okay guys, saya mulakan operasi aku eh. Saya mulakan operasi aku. Pada misi aku. Boleh geng eh? Okay, saya akan pacak cam dekat sini. Saya pacak cam dekat sini. Ha. Allah. Boleh geng, saya pacak cam dekat sini. Saya pacak cam dekat sini, boleh? Deal tak deal? Korang deal tak? Saya pacak game kat sini. Terang sikit. Allah. Okay dah. Dah cukup. Okay tak? Terang. Okey. Mundur. Alah, hai. Nak mundur pula. Saya akan pasang lilin eh. Saya ni belum. Saya seorang ni. Oi, siapa? Oi. Ini cahaya geng eh. Ini syaitan ni, syaitan dinding. Ini syaitan dinding sebab ada cahaya. Ha, tu macam mata tu. Okay, saya akan sampai dekat sini. Tengok eh. Kau tengok betul-betul eh. Allah, kiri sikit. Kiri sikit. Macam ni. Boleh? Kiri sikit. Okay. Dah okay dah? Dah okay? Okay, dah okay ni. Guys, okay dah okay? Okay. Cun. Okey, ini adalah patung dino eh. Patung dino yang syarat mengandung dan juga apabila lag dia lompat-lompat. Sekarang ni dia dekat luar. Itu adalah patung dino. Sebab ini adalah live Bigo Live. Bigo Live paranormal. Sebab itulah aku pakai patung dino. Jangan sampai aku kukak pada kau. Bodoh. Janganlah baling sampah tai. Aduh, korang ni aku nak baca komen. Okay guys eh. Okay. Sekarang. Okay. Sekarang. Okay. Jadi kat sini eh. Kau bilah ni syurga dunia. Dah kau lawan lah. Kau lawan.
Alah, mana lilin aku tu? Alah, tai. Okey. Okey, kita akan pasang dua lilin saja. Hai. Hai. Okey. Gila masih tak. Apa celaka main baling sampah ni, geng? Jangan baling sampah, geng. Ya Allah, geng. Kalau korang nak tengok, jangan baling sampah. Apa benda korang ni? Okay. Tengok sendiri. Tadi ni dah spot check, kan? Okay. Habis selama aku nak, oi! Hai, teruk lah kerja ni. Ui, teruk lah selama aku ni. Macam ada benda kat belakang aku lah. Teruk, teruk ni. Teruk, teruk, teruk. Teruk aku. Ya, orang manis lah. Kepala hati kau. Sini, sini. Sini okey tak, Kim? Sini okey tak? Guys, sini okey tak? Korang cakap boleh tak? Oi. Geng, bercakap lah, geng. Alah, lah, geng. Bercakap lah dengan aku, oi. La ilaha illallah, oi. Jangan takat lah dengan aku. Korang diam dia. Aku diam, diam dia. Eh, geng, macam seperti ada orang menangis, ha? Oi. Tahi kau ni. Oi! Kau diam dulu boleh tak? Alah! Tunggu lalu, aku tahu kau selalu keluar. Sabar, relax. Ngap sabar lah kau, ngap sabar kau. Sabar kau, kok. Sabar kau. Okay, nanti. Uish. Nanti. Nanti. Okey. Cun. Nanti dia marah balik. Okey. Cun eh. Nanti. Okey. Alhamdulillah. Okey, ini patung Dino. Dino. Kau jangan main-main dengan aku eh. Kalau kau betul-betul nak bertukar besar jadi jenis tu. Dalam sejarah semua hidup tahun 2020 bulan 12 kalau kau membesar. Kalau bergerak dalam sejarah juga Dino boleh bergerak. Aku tak kisah apa yang jadi. Yang penting kau nak datang, datang lah. Aku nak
Happy birthday to you. Makan ubi kayu. Isak nenek lambu. Makan ubi kayu. Sama-sama dulu. Ni kat jauh ni. Dah tu kat jauh. Jauh kan? Ini kan? Ini dekat sikit lah. Dapat sikit tu. Apa lagi kan? Kat sini. Kat mana ni? Ini kat mana ni? Aku tak tahu ni untuk keselesaan korang. Kat mana ni? Ini kat mana? Okey situ. Okey lah. Kat mana? Okey. Belakang sebelah Dino. Depan pintu. Kanan. Dino mak nangis. Pergi, kau dengar tak kan? Ada orang menangis betul? Guys, ada orang menangis kan? Kau dengar tak? Kan? Dina tu nak balik ke? Dina kat rumah dulu. Yalah tu Dina tu kalau aku tak tahulah ni. Ya, ya. Okey, aku akan duduk dekat sini. Aku akan duduk dekat kawasan sini. Okey. Geng, boleh betul ke geng? Macam ada bunyi menangis betul? Macam bunyi menangis betul tak guys? Macam bunyi menangis. Inilah yang Abang Hasbul nampak, apa tim-tim Abang Hasbul nampak nenek kebayang dekat kawasan ini. Macam sini. Okey, tutup eh. Tutup guys. Tutup. Tutup game. Tutup ni. Okey, game. Okey, tak okey? Macam ni dah okey belum? Macam ni guys, dah okey belum? Cun tak cun? Hantu mana? Kepala aci kau aku. Fikir senang ke cari hantu tai? Kepala cinggau hantu-hantu-hantu. Kau cari sendiri lah. Hai kau ni. Cun. Okay Jess. Aduh. Okay bang, cuba ceritakan bang. Apa tu? Ada. Haa. Tak nampak bang, tak nampak. Cuba bagi zoom lagi. Sekejap. Duh, sempat letak patung belakang. Okey, cantik. Woo! Okey guys, eh. Saya dah nampak. Banyak kali tengok dia punya apa? Dia punya ni. Tempat sama. Tempat sama eh. Okay, good luck. Okay, Reng. Ui, macam ada orang lah. Dah eh. Koi! Macam ada orang lah. Eh?
Allah. Hei! Astagfirullahaladzim. Woi, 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 woi! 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 Geng, ada orang tapak kaki betul, geng? Tapak kaki betul tak, geng? Tapak kaki, tapak kaki! Ha! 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 Step, step betul, geng? Ha, step, geng, step. Betul tak, guys? Betul aku dengar. Hmm. Allah Akbar. Tapak Sulaiman. Oh, stop, Azim. Okay, geng, eh? Okay. Kita dah... macam ada benda lah, geng, kat situ. Okay. Nampak eh? Korang nampak sendiri eh, guys. Okay guys, aku dah nak mula dah. Okay. Nampak sendiri? Cantik? Dah okay? Dah settle, geng? Settle dah settle? Settle dah belum? Guys? Cantik? Okay. Okay, ready, ready, ready. Okay, dah ready, dah ready. Okay, geng. Cun. Bismillahirrahmanirrahim. Dia masih bunyi lagi. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nak mula dah. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Okay, standby. Bismillahirrahmanirrahim. Ada step kaki orang betul tak, guys? Ada step kaki orang betul tak? Tu tak betul? Thank you, Tiga Star. Tu tak betul? Tu tak betul, guys? Hey! Hey! Okay, kita mula. Dalam keadaan 1, 2, 3, kita abaikan benda tu. Mungkin anjing. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, mungkin tak jelas tak? Okay, mungkin tak jelas, tak jelas. Baik. Masuk, masuk, masuk. Baik. Baik, ada lagi.
Okey, mungkin tak? Okey, mungkin tak? Jelas tak semua? Nampak semua tak? Ah, jelas, jelas. Jelas sekali. Okey. Okey guys, kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Mana? Tak ada lah. Mana ada? Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Wahai alam jenis yang tidak empat. Great. Bangkit, nyatakan diri kau sebagaimana kau nyatakan di alam kau dulu. Buka. Buka. Stay macam ni je lah. Hei, kenapa kem aku bergerak? Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala hawla wa la quwwata illa billah. Geng, buka geng, nampak tak? Nampak jelas tak? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hai. Allah Akbar, aku tak nak tengok, aku dah tengok, aku tak nak tengok. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Subhanallah, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Subhanallah, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Guys, aku nak berdiri tak? Ataupun aku nak stay dekat sini je? Nak aku berdiri tak? Atau nak stay je dekat sini? Guys, tengok komen, tengok komen, tengok, tengok live, tengok live. Korang nak aku duduk ke aku nak berdiri? Kalau duduk tekan satu, kalau berdiri nak belah tekan dua, geng. Oi, yo. Baling. Baling, baling, baling. Ya, baling. Macam mana aku nak baring? Okay guys, Alhamdulillah, InsyaAllah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, la hawla wa la quwwata. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا الله يا الله. أمبار. باي. كم ده؟ باي alam sana. Daripada empat, daripada empat tujuh penjuru alam. Aku ketahuan segala firasatmu.
asal usulmu dan keturunanmu. Aku datang kemari untuk merungkai tempat ini. Jangan sesekali engkau menyayakan umat-umat manusia atas semua ini. Ya, aku tak nak tengok belakang, aku tak tengok belakang. Ada bergerak ni macam tak kaki bergerak kat belakang. Woi, gila! Astaghfirullahaladzim. Wuh! Allahumma. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Woi, siapa tu? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siapa tu? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Backup standby lah. Patut standby lah. Backup standby. Naik separuh sini, wey. Naik separuh, naik separuh. Oi. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bergerak lagi? Betulkan kau itu? Pangkah penjuru alam. Empat daripada penjuru alam. Kalau kau benar ada kata kawasan ini, nyatakan diri kau. Lagi sekali! Lagi sekali! Wih, bergerak ni, bergerak. Astaghfirullahaladzim. Allah, Allahu Akbar. Wih, Lens, thank you, Lens. Ya Allah, Lens, thank you, Lens, thank you, Lens. Thank you, Lens, thank you, thank you. Thank you, guys, thank you. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Tuanku, ya Allah, Tuanku, ya Allah, Tuanku. Yes, kau nampak sendiri, kau nampak sendiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim. Lagi sekali, kalau betul itu engkau. Lagi sekali. Kalau betul itu engkau, lagi sekali. Lagi sekali. Kabur baik. Ya Allah, apa benda ni? Mana kau? Okay, aku pergi sana. Aku pergi ke sana. Aku pergi ke sini, guys. Aku pergi sini. Geng, kabur tak, geng? Kabur tak? Kabur ni? Kabur ni, guys? Kabur ke? Ha, bergeraklah. Tadi kan sudah bergerak sikit . Bergerak lagi lah. Depan aku. Aku tu jadi besar. Jadi besar kau. Jadi besar kau. Cuba.
Mabar, besar. Oi, aku cakap dengan kau ni, oi. Oi. Aku cakap dengan kau ni. Gim. Nampak sendiri eh. Nampak sendiri tengok. Kau nampak sendiri. Comel dia tu. Ha, memang comel guys, tengok. Memang comel tengok. Bergeraklah lagi. Lagilah bergerak. Alamak, relax lah. Aduh, hai. Relax lah, relax lah. Ini Vigo. Vigo, ting, tuing, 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 Vigo. Tuing, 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 tuing. Lagi sekali kau gerak depan mata aku. Hush, gila siap benda ni. Dia betul ni. Hei. Oi. Eh sekali. Allah. Eh sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Masih awal lagi. Sabar eh. Aku dah datang kemari. Jika kau benar, engkau nenek tua yang dikatakan dekat kawasan ini, munculkan diri engkau, nyatakan diri engkau. Ini macam berpantun lah pula aku. Oi. Bangkit. Wujudkan diri kau, bangkit. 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 Allah. Jadi seperti ada tapak kaki eh. Step by step. Cuba korang teliti betul-betul. Korang fokus pada pintu. Kau patung. Dan juga atas. Astaghfirullahaladzim. Allahu Akbar. Woo. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Korang nampak sendiri guys. Uish, macam mana ni? Betul-betul mengamuk ni guys. Oh, betul-betul mengamuk ni. Betul-betul mengamuk ni guys. Betul-betul mengamuk. Ah, betul, dia betul-betul mengamuk. Dia betul-betul mengamuk benda ni. Lagi sekali. Lagi sekali. Lagi sekali, mana kau? Lagi sekali. Lagi sekali. Tunggu terang kan? Betul lagi. Betul-betul terang kan? Okay, tunggu terang. Kita kasi malap. Kita kasi gelap. Guys, kita kasi gelap, geng. Kalau tunggu terang, kita kasi gelap. Ha. Lagi sekali. Lagi sekali, guys. Lagi sekali. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Subhanallah, subhanallah. Ya Allah, ya Allah, subhanallah, subhanallah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, subhanallah. Wish. Geng kat belakang ada juga. Ush Allah. Ush. Ya Allah. Wow. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lagi sekali. Lagi sekali depan mata aku. Lagi sekali depan mataku. Hah? Lagi sekali depan mataku. Mana kau? Mana? Astaghfirullahaladzim. Allah, Allah Akbar. Tolong! Woi, tolong! Woi, tolong, tolong! Ya Allah, ya Allah. Masuk sikit, masuk sikit, masuk sikit. Masuk sikit, masuk sikit. Masuk sikit. Masuk sikit, masuk sikit. Masuk sikit guys, masuk sikit. Masuk sikit, masuk sikit, masuk sikit. Masuk sikit, masuk sikit, masuk sikit. Masuk sikit. Allah. Allah. Gempa bumi. Gempa bumi. Apa gempa bumi guys? Apa gempa bumi? Allahu Akbar. Apa? Allahu Akbar. Hati-hati balik. Allah. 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 Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Balik. Sabar. Relax. Sabar. Relax. Balik. Sabar. Sabar. Balik. Relax. Balik. Sabar. Thank you Kak Nurin. Thank you guys. Thank you guys. Pering sawi. Okay guys. Korang nampak tak tadi? Mana patung tu? Allah. Jangan main-main patung. Kat atas tu patung. Mana patung? Mana? Kat mana? Patung. Oh, tu. Ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Akbar, subhanallah, subhanallah. Allah Akbar. Nampak? Nampak guys? Kaca dari mana aku tak tahu. Kaca ni guys aku tak tahu guys, kaca ni. Kaca ni aku tak tahu. Aku tak tahu guys. Tak ada kaca pun, itu pasal lu. Itu masalahnya tu. Ni kaca, ni kaca. Ini kaca, ini kaca. Ini kaca. La haula wala quwata illa billah. Oi, gila siap. Mana kau? Mana kau? Lagi sekali. Lagi sekali. Mana kau? Allahu Akbar. Sini kau. Ha? Main-main dengan aku? Kau main-main dengan aku? Hush. Ya Allah, main-main dengan aku. Lagi sekali. La haula wala quwata illa billah. Lagi sekali. Allahu Akbar, dia goyang lagi guys, dia goyang lagi. Dia goyang lagi. Dia goyang lagi, dia goyang lagi. Dia goyang lagi. Dia goyang lagi. Lagi sekali. Allah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aku pecahkan kau, eh. Wah, sini. Keluar, keluar. Keluar. Ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dia main-main pula, geng. Dia main-main pula, geng. Guys, dia main-main pula. Dia main-main pula. Dia main-main pula. Dia main-main pula. Eh, mana kau? Orang kah? Orang kau, hei! Allah Akbar! Woi, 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 woi! Puki ayam! Hei! Puki ayam! Puki ayam! Woi! La ilaha illallah.